It is. Tak ada pun now. Let's roll. Tak ada pun aku out. Ini ada. Meeting satu lah. Meeting dalam. Mati mati. Jaga-jaga. Dua kah, dua kah. Satu tunnel ke kanan lah. Tunnel kanan. Tunnel pushing. Tunnel, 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 tunnel. Limbok. Mission failed. Kena try ambil B eh. Aku try ambil all stop. Ambil all stop. Ambil DD, ambil DD seorang. Tak ada speaker. Dia ada. Try ambil B, try ambil B. Aku set, aku set. Set, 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 set. Aku kapi. Ha. Depan A satu. Double kill. Depan A. Hitting. Depan A. Ali wuduh dah surut dalam boleh mati. Last mana? Kau? Ha. Rotate tu. Mana? Helmet. Aku helmet. Bawa-bawa helmet mah. Baik. Baik. Cakap sial. Aku dengar step kecil dah babi. Aku tak dengar, aku tak dengar. Sumpah ya, aku tak dengar. Tiga buah gabak rosak kan. Lock and load. Grenade! Grenade! Tembok, tunnel kanan eh. Boleh set, boleh set. Jalan house bottom, house bottom. House bottom. Tunnel, tunnel. House bottom ah. Tunnel. Ada, ada, ada. Ting tu. Ting tu. Dua, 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 dua. Double kill. Baik. Last ni aku nampak house bottom tadi. Dengar DD ya. DD, DD, DD. Okay. Ah, stuck. Stop dia, stop dia. Nero, Nero. Lu. Jaga T eh. Bodoh aku, bodoh aku mati, mati. Komo di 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 di. Aku dah lawan tadi. Lawan lah tadi. Rupanya kan ni siap ngelak. Dah aku ni jawab. One more kah? Kah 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 kah. Dekat tunnel, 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 tunnel. Jalan seluruh kan. Tak cini selalu kat meeting. Nak Ethereum. Ini dalam A ni macam ada ni. Aku dah cakap dah dalam A. A bank. Kena tank. Oh stop dah satu dah. Tunnel satu. Ada. Eh tunnel, tunnel lah, tunnel lah. Lepas meeting tu. Ui saya. Neo, Neo. Let's roll. Fire in the hole. Fire in the hole. Grenade. Meeting jadi kau tinggal. Allah ada meeting. Tak dengan T. Meeting, meeting. Meeting kanan. Dalam meeting dengan tunnel kanan. Gerak kau, gerak man. Kita balik kan. Pedih ya. Double kill.
Ya Allah. Ting lah. Dia datang. Baik abang. Lambat. Mau setting. Sejak rekod bodoh. Kau macam dan dia. Mau tak setting 3-6. Mau setting 6-6. Lu mak kau pas bom tak lepas. Tengah. Tengah. LB, LB. Oh mampus, LB mampus. Ah, tank bro. Tank prit. Lori, lori. Bom site, bom site. Mati, mati, mati. Prit satu tadi aku nampak. Sakit market pergi respawn dia top. I'll stop dia. I'll stop dia, I'll stop dia. Go, go, go. Hahaha, dia pergi kat kau Faiz. Mission accomplished. Sikit mod lah bos, sikit mod lah. Woi dia tak makan sikit tu. Kenapa? Woi butuh siapa? Oh. Ada orang market. Klik satu. Reboot. That's it. Kau di situ lah, di situ, di situ. Wah, abatan ni melampau ni, babi ni, aku tak nampak langsung body dah. Tu ada tu, betul betul, betul tu apa? Tank satu. Dua tank. Walah, tiga gila. Tiga tu. Macam mana boleh baling bom situ, babi? Eh, pakat dia ada. Macam kau lah, pandai main office lah. Butuh amat lah office. Rasa kan, L? Eh, dah, dah masuk ni. L. Perit satu. Onchan. Dua perit. Sakit. Lagi satu. One more perit. Baik. Last tampak. Headshot. Okay. Kau stop. Ada. Mission accomplished. Oh, gila baik. Aduh, siap. Apa lah sik tu? Sakit pun bro. Dia pun apa ni? Kau bergigil badan tu tadi. Eh, bodoh pun tak lepas. Tampuk tu siapa-siapa. Kau pun sini. Perit. Kau pun sini. Eh, bodi. Victorious. Dia boleh lompat ke depan aku. Buta chain.